أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Ilahi anta maksudi, warido kama talubi aatini mahabbataka wa ma'rifataka Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah wa syukrulillah segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik kuliah masjid Ambidin pada malam ini ingin meneruskan lagi huraian kalam hikmat Asyik Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang termuat di dalam karya beliau Al-Hikam Kalam hikmat yang ingin diteruskan huraiannya pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-88 iaitu huraian terhadap kalam hikmat ini. Ma'ruf al-Qurqi berkata, "Mengharap syurga tanpa amal perbuatan itu dosa." dan mengharap syafaat tanpa sebab bererti tertipu dan mengharapkan rahmat dari sesiapa yang tidak engkau taati perintahnya bererti kebodohan Ma'ruf Al-Qurqi merupakan salah seorang tokoh besar ahli tasawuf Sebahagian daripada tukuh-tukuh besar para ulama berguru dengan beliau ini, dan antara murid beliau yang terkenal Sadi As-Sakati, yang di kemudian hari menjadi guru kepada Alimam Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Jadi, kalau kita perhatikan ini tukuh besar. Jadi beliau dalam masalah ini pernah berkata Yang ini sesiapa yang mengharapkan syurga tapi tanpa amal Nak syurga tapi amalnya tidak dibuat Tidak dilakukan Tidak dilaksanakan Itu kata ma'ruf adalah dosa Yang ini orang yang mengharapkan balasan syurga dari Allah Tapi tidak melaksanakan perintah dan sebagainya itu adalah dosa. Dan mengharapkan syafaat tanpa sebab berarti tertipu. Dia mengharapkan syafaat tapi tidak memperolehi sebab-sebab yang menjadikan dia berhak untuk disyafaatkan. Itu adalah terpedaya kata Syekh. Jadi dalam agama kita ada syafaat. Ah. Syafaat ah artinya pertolongan. Memang pada dasarnya seseorang itu bertanggungjawab terhadap dirinya. Kullu nafsin bima kasabat Setiap diri itu memang akan bertanggungjawab terhadap apa yang telah dilakukan. Sehingga di akhirat nanti disebabkan kerana huru haranya sehingga kita tak dah, dah nak jaga urusan orang. Tak dah, dah nak ingatkan anak, nak ingatkan isteri, tadok. Terlupa habis kerana huru hara. Sehingga nak diberitahu bahawa pada waktu itu masing-masing duduk sibuk dengan urusan sendiri. Haa. Sekalipun demikian, sekalipun manusia itu adalah menurut dirinya sendiri, yakni menurut apa yang menjadi keyakinan dan amalannya, akan menanggung dosa-dosa yang dilakukan, akan memperolehi ganjaran berdasarkan kepada amal-amal kebaikan yang dilakukan. Sekalipun demikian, namun ada sesuatu lain yang dianggap tambahan dari itu iaitu dinamakan syafa'ah ada pertolongan jadi agama kita mengisbatkan adanya syafa'ah kalaulah di padang mahsyar nanti manusia berkumpul dan begitu lama ada masa-masa tertentu terkumpulnya sebelum dilaksanakan hisap perhitungan Nah ternyata berada di mahsyar dalam keadaan belum diputuskan hukum itu satu penyeksaan. Menderita. Secara umumnya begitu. Sekalipun ada golongan orang yang tidak seperti itu. Tapi pada dasarnya itu adalah keadaan yang yang membebankan. Yang menyukarkan. Yang menyusahkan. Lalu yang akan menyegerakan syafaat. Yang akan menyegerakan hisap adalah kerana adanya syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan syafaatul uzma. Jadi di sini ada pertolongan. Ha, ada pertolongan. Tapi ada riwayat menyebut pertolongan itu bukan itu saja. Ada lagi pertolongan-pertolongan lain. Ada lagi syafaat syafaat. Ada riwayat menyebut setengah riwayat menyebut ada tiga golongan manusia yang dapat memberi syafaat di akhirat nanti. Pertama golongan al-anbiya. Para nabi dan rasul. Mereka ini diberi kemuliaan oleh Allah untuk memberi pertolongan syafaat kepada manusia. jadi tidak bertentang antara masing-masing menanggung apa yang dia buat dengan pertolongan ini tidak bertentang. Hok yang ditanggung oleh manusia Hak itu memang dah Dah nak lari dah Cuma agama kita mengisbatkan adanya syafaat Pertolongan Hak bahagian lain pula ni Sumber lain pula Bukan sumber atas diri sendiri saja Walau bagaimanapun Ada sebab Seseorang itu Diberikan syafaat tadi Ada sebabnya jadi dalam ada riwayat hadis menyebut ada tiga golongan manusia yang memberi syafaat di akhirat nanti. Pertama al-anbiya, para nabi. Yang kedua al-ulama. Para ulama, alim ulama. Mereka juga merupakan golongan yang diberikan kemuliaan oleh Allah dapat memberi syafaat pertolongan di akhirat nanti. Dan golongan yang ketiga adalah syuhada yang disebut dalam riwayat orang yang orang-orang yang mati syahid. Tapi kalau kita teliti dalil-dalil lain selain daripada hadis ini masih ada dalil-dalil lain yang melibatkan golongan yang lain dari tiga ini yang dapat memberi syafaat. Antaranya anak kecil yang kematian pada waktu kecilnya mensyafa'atkan orang tuanya. Jadi apa yang saya nak sebut, saya sebut ni sebab Ma'ruf Akuruki menyatakan... Sesiapa yang mengharapkan syafaat... Pertolongan... Tapi... Tidak mengusahakan untuk... Mendapatkan sebab-sebab yang melayakkan dia untuk dapat syafaat... Yang ini terpedaya... Ha, jadi... Saya kena terangkan dulu... Adanya syafaat... Sebab apa? Sebab ada orang kadang-kadang... Tidak tak apa nak terima adanya syafaat ini... Masing-masing menanggung urusan sendiri masing-masing tak ada nak cara orang lain hal orang lain memang dah hak tu asah dah basic hak tu tapi syafaat ada sabit dengan nas adanya syafaat ini ha. jadi sebenarnya syafaat ini sebagai sebahagian daripada kemuliaan sebenarnya seolah-olah Allah Taala nak memuliakan beberapa golongan dari kalangan hamba-Nya Sehingga di akhirat nanti dia boleh tolong orang lain. Oh, macam kita hari ni lah. Orang yang boleh tolong orang ni maha tinggi kedudukan. orang oh, tengok oh. Padahal bukan buat benda. Dia coteng sikit je. Tau. Oh. Surat so tu jadi maha. Jadi orang, oh celaka sungguh. Oh, dia coteng sikit je. Laku duduk seterang. <laughs> ha, jadi apa tanggapan orang? Oh, biasa dia dah. Ah, ha, gitu juga kalau di dunia orang dapat kemuliaan dengan benda macam ni, di akhirat Allah memuliakan sebagian hamba-Nya seperti itu. Boleh memberi pertolongan kepada orang dengan izinnya. Tapi ada pertolongan ini. Ha, ada pertolongan. Jadi tinggal lagi di sana ada sebab-sebab yang mewajarkan orang untuk mendapat syafaat. Sebagai contoh, Orang yang berhak untuk mendapat syafaat Nabi Sudah tentu orang yang kasih kepada Nabi Dan banyak bersalawat kepadanya Seperti yang disebut dan beberi Orang yang paling berhak untuk mendapat syafaat Nabi Orang yang paling banyak bersalawat kepada baginda Paling berhak untuk Jadi ada sebabnya Sebab yang melayakkan dia untuk mendapat syafaat itu Bukan saja-saja juga ada sebab. Syafaat para ulama. Ada sebabnya. Kita tak pergi ngaji dengan dia. Tak pernah tolong dia. Tak kasih ke dia. Tidak mengamalkan apa yang dia suruh dan sebagainya. Nak-nak boleh syafaat dia ke mana. Ha. Jadi ada sebab seseorang itu mendapat syafaat ulama. Jadi kata Maruf Al-Kuruki orang yang mengharapkan syafaat itu tanpa mengusahakan sebab-sebabnya sebab-sebab yang menjadikan dia sepatutnya dapat syafaat tidak kisah mana cuma nak je nak syafaat je yang ini kata maruf al-qurhi orang yang tertipu terpedaya dan yang ketiga seperti yang disebut oleh maruf al-qurhi orang yang mengharapkan rahmat tapi tidak mentaati empunya rahmat itu. Yang ini kata Maruf Al-Kuruki. Oh orang bodoh. Kebodohan. Bodoh kata Maruf Al-Kuruki. Dia mengharapkan rahmat Allah. Tapi perintahnya tidak dituruti. Hmm, macam kita. So, kita kita kerja kuli dengan toke kita nak gaji mahal tokek surat tu dak buat mana toke mana nak bagi gaji mahal Oh, jadi kata Marughi ni cak dedoh ah ha. macam saya tu cak dedoh kata Marughi nah ha. kebodohan <coughs> kemudian al-hasan radhiyallahu anhu berkata Sesungguhnya ada beberapa orang yang tertipu oleh angan-angan keinginan pengampunan. Orang ada orang yang menginginkan pengampunan. Tapi rupa-rupanya dia tertipu. Kata Al Hasan, ada beberapa golongan yang seperti ini. Menginginkan keampunan itu memang baik. Memang kita disuruh. Siapa yang tidak mahu pengampunan? Apa dia tambuh? Semua orang menginginkan pengampunan Allah. Mahal harganya. Tapi kata al Hasan, ada orang tertipu dalam bab ini. Dalam urusan dan perkara ini. Ha, siapa? Sehingga mereka keluar dari dunia, yakni mati, sedang belum ada bagi mereka suatu hasanah. Yang suatu kebaikan sama sekali dia nak pengampunan Allah tapi tertipu dari segi kebaikan-kebaikan yang diperintahkan Allah supaya dilakukan tidak dibuatnya pengampunan nak mau pengampunan orang yang dijatuhkan hukum mengharap supaya dikurangi hukuman itu tapi masih melakukan kejahatan orang nak pengampunan apa ya, bang tidak melakukan kebaikan-kebaikan. Kalau dia buat baik, dia tunjuk hal-hal yang lebih baik, ada asah sikit, orang nak ringan Orang tengok, oh ada peningkatan. Tapi hak ni dok. Ha, dia mengharapkan direngan atau dilepaskan, tapi tidak ada perubahan ini. Jadi yang ini kata alasan tertipu. Sebab mereka berkata, kami baik sangka bukan sahaja. Kami baik sangka terhadap Allah. Ha, tertipu dengan baik sangka ni. Allah Ta'ala pengampun, tak apalah. Lu'a dulu, tak apa. Ha, itu yang dinamakan tertipu. Al-Ghurur Billah. Ha, Ghurur Billah. Jadi mereka mengatakan bahawa kita ni baik sangka terhadap Allah. Mereka sangka mereka meyakini sifat mulia Allah Sebenarnya tidak Mereka tertipu Meyakini Allah Ta'ala bersifat rahmat Bersifat pemurah, pengampun dan sebagainya Tapi hakikatnya tertipu sebab apa? Apabila tidak diusahakan sebab-sebab yang melayakkan dia untuk mendapatkan itu Ini sama golongan yang kita alasan Padahal berdusta dalam pengakuan itu Mana alamat dustanya? Dia baik sangka terhadap Allah sebagai pengampun, penyayang, pemaaf, dustanya tidak diusahakan untuk dirubah keburukan-keburukannya. Tidak ada insaf, tidak ada muhasabah, tidak ada renungan tak Itu tanda berdusta dalam keyakinan itu. Ha, ada pun orang yang jujur dan benar atas keyakinan Allah Taala Maha Pengampun, Maha Penyayang, ada usahanya Sentiasa merenung balik atas kesilapan-kesilapan lalu. Cuba memikirkan kembali berusaha untuk baiki. Ada hak berjaya, ada ada adak, ada pulang, berulang. Tak apalah, itu lumrah lah. Tapi ada usaha-usahanya. Ada langkah-langkah yang diambil untuk tujuan itu. Ini yang benar sangkaannya terhadap Allah. Tapi ini dah. Lalu mereka ini menyangka mereka benar sangkaan terhadap Allah, baik sangka terhadap Allah, tapi rupa-rupanya tidak. Palsu sangkaan itu. Sebab andaikan mereka baik sangka terhadap Allah, tentu baik pula perbuatannya. Ah. Ha. Ha, ah, nak tahu alamat dia kalau baik sangkaannya maka baiklah perbuatannya. Lau ahsanul zanna, la ahsanul amala. Kalau mereka benar keyakinan terhadap Allah, alamatnya, buktinya, amalan mereka. Itulah buktinya. Jadi kalau benar sangkaan, akan kelihatan pada amalan. Sebab tu kita nak tengok orang berangan, ada orang berangan, tengok atas kenyataan hidupnya. Ah, Kenyataan hidupnya. Hmm. Kena tengok kenyataan hidup. 1, itulah yang mengukur bahawa dia benar di dalam atau tidak. Kita kita berangan nak bagi kereta besar. Oh, negeri sekali buka sekali tutup. Oh, kata berangan nak bakal lima siri enam siri kereta. <gườ> ada <investigation> hari ada hari, iki, ada hari Orang nak kata ni. Oh. Ni orang orang Contohnya, maksudnya bukti keyakinan realiti kehidupan. Itu buktinya. Lau ahsanu zanna la ahsanul amala. Kalau mereka benar keyakinannya, amal mereka dah menjadi bukti. Usaha mereka berhasil atau tidak dengan usaha itu itu cerita lain. Tapi ada gerak usahanya, ada tindakannya. Itu alamat kepada benar keyakinan. Tentu baik pula perbuatannya. Al Hasan lalu membaca ayat Quran. Wa zalikum zonu kumul dari zonatum birobi kumardakum faasbah tum min al khasirin. Artinya, itulah persangkaanmu terhadap Tuhan. Telah membinasakan kamu maka kamu termasuk orang-orang yang rugi. Jadi itu sebenarnya bukan sangkaan yang baik bukan keyakinan tapi lebih kepada angan-angan kerana tidak ada usaha dan ikhtiarnya kemudian al hasan berkata lagi hai hamba allah berhati-hatilah kamu dari angan-angan yakni lamunan yang palsu jaga-jaga terhadap berangan sebab itu sebagai jurang kebinasaan. Sebab kenapa dia dianggap sesuatu yang akan menjerumuskan orang kepada kebinasaan? Kerana banyak angan-angan ni. Banyak berangan. Dengan erti sesuatu yang ada di dalam hati tapi tidak ada tindakannya, tidak ada usahanya. Yang ini menjadi sebab orang akan terjerumus kepada keadaan yang buruk. Kamu akan lalai atau cuai kerananya. Sifat ini menjadikan orang cuai. Lalai. Ini rentetan daripada banyak berangan. Orang ini banyak kecuaiannya. Banyak kelalaiannya. Banyak kecuaiannya. Itu adalah ehwal bagi orang yang banyak berangan. Ha, itu alamat dia nak tengok. Banyak kecuaian. Banyak kelalaian. Demi Allah Tidak pernah Allah memberi pada seseorang hamba kebaikan Semata-mata kerana angan-angan belaka Adanya, ralibnya Allah Ta'ala tidak memberi kepada seseorang Disebabkan kena angan-angan tadi tu Ralibnya Allah Ta'ala memberi kepada orang-orang Yang benar pengharapannya Ralibnya begitulah Yaitu untuk dunia Maupun akhirat kata al sama ada urusan dunia ataupun urusan akhirat seperti itu orang yang akan mendapat kedudukan yang mulia di akhirat nanti tidak diperolehi oleh orang yang banyak berangan demikian juga orang yang memperolehi ketinggian dalam kehidupan duniawi juga tidak diperolehi galibnya oleh orang yang banyak berangan ha. yang memperolehinya galibnya pada dasarnya yang nekat yang bersungguh-sungguh yang fokus yang istihad yang ada kesungguhannya ini goliknya yang boleh goliknya tapi tidak semuanya juga sebab kadang-kadang ya nasib masing-masing tapi goliknya gitu hak ha, dak golik ini jangan buat panduanglah ha, panduang kita hak biasa biasa-biasa guna ha, itu buat panduang hak dak dak biasa ni Jangan buat panduan. Jangan buat panduan dengan orang kaya jumpa terkarung. Ha, ni kita nak jadi kaya, buat panduan dengan orang jubah jumpa terkarung. Oh. Ha, ataupun buat panduan kepada orang yang nasib baik ke dia, boleh saka banyak. Oh, boleh saka banyak buat panduan nak jadi kaya, oh, kena ikut pattern dia ni. Kawan ni boleh saka banyak. Ha, eh, dah nak waktu tu. Ha. Demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atta yang ke-88. Ada pun kalam hikmat yang ke-89 kata Syekh, Matlabul arifina minallahi ta'ala asidku. Ada kesilapan dari segi tashkil baris. Asidku fil ubudiyyati wal qiyamu bihukukir rububiyyah. Tujuan permintaan orang arif kepada Allah Hanya semoga dapat bersungguh-sungguh Dalam kehambaan Dan tetap dapat menunaikan kewajipan terhadap Tuhan Dalam kalam hikmah yang ke-89 ini Syekh Bunal Tok ingin menjelaskan hal tujuh golongan arif dia nak cari benda. Golongan Arif ini. Di kalangan manusia ini dia banyak. Banyak golongan. Ada muslimun. Ada mu'minun. Bermacam-macam. Ada zuhad. Ada ubad. Ada mujahidun. Ada syuhada. Banyak golongan. Macam-macam. Tapi telah direngkaskan oleh ulama tasawuf Golongan-golongan yang terpilih Yang ada nilai Nilai dengan tiada ada ketinggian Tiga golongan Kalau nak perincikan banyaklah Al-Ulama Ubad Zuhad Syuhada Al-Abrar Dan macam-macam lagi lah Kalau nak pecah dari segi pecah-pecah mereka ni banyak tapi seperti yang dikatakan tadi para ulama al-tasawuf mereka pecah kepada tiga je. Pertama sekali mereka sebut sebagai golongan al-ubad. Ahli ibadah. Orang yang fokus dan menekuni ibadah. Yang kedua az zuhad Orang yang memilih gaya hidup zuhud meninggalkan haban duniawi yang berlebihan hanya mengambil sekadar perlu dan menumpukan perhatian kepada urusan-urusan lain terutamanya ibadah yang ketiga golongan arif <tik> arifun ahli makrifat jadi jadi ketiga-tiga golongan ini dia ada hal tuju yang khas hal tuju dia jadi yang itu tidak dibicarakan. Yang nak dibicarakan sekarang oleh Syekh Ibn Atta' Menurut kalam hikmat ini adalah hala tuju dan tumpuan utama golongan yang bernama arifun kalau kita tengok kepada manusia secara keseluruhan macam-macam tujuan hidup ada orang tumpuan hidupnya pangkat dia akan carilah nak dapat itu dapat ini pangkatlah ada orang. ada orang tumpuan hidupnya kekayaan dia carilah cari tumpuan hidupnya kekayaan menghimpun penghimpunkannya bukan dia awak benda lain ia buat agak lain tapi fokus dalam dia tu ke situ yang mengejar pangkat yang lain kurang dihiraukan yang dapat dia dapat pangkat dan kedudukan ini gelaran itu gelaran ini ada macam tu ada yang mengejar rata dia tak kisah pangkat atau pakai tak kisah yang boleh terkumpulnya harta ada juga tapi bukan dia meninggalkan yang lain dia buat juga tapi hal tujuannya yang di dalamnya itu dan bermacam-macam. Tapi di antara golongan manusia itu ada namanya golongan arifun. Nah. Jadi golongan ini apa hal tujuannya? Dengan erti kalau kita tahu mereka orang arifin itulah hal tujuannya. Atau dalam bahasa lain sesiapa yang dikurniakan Allah itulah hal tujuannya, mereka lah golongan arifin. Ah bahasa mudahnya. Lalu apa hal tujuannya? Kata Syekh Ibn Athaillah tuntutan yang dicari oleh golongan arifin apa yang mereka cari apa yang mereka tuntut terhadap Allah itu dalam hubungan mereka dengan Allah dua perkara saja pertama sekali iaitu benar di dalam pengabdian diri kepada Allah asidku yang kedua dapat melaksanakan hak-hak ketuhanan yakni tuntutan-tuntutan ketuhanan telah sana dengan baik. Inilah yang dicari oleh golongan arifin. Jadi keseluruhan hidup mereka ini terarah ke situ. Gaya hidup mereka, usaha hidup mereka, pattern kehidupan mereka, semuanya adalah menghala ke situ. Kalau mereka menjadi usahawan, sekalipun kaya, tapi dasar kepada itu ke sini, ke sini. Itu yang nak dijelaskan. Jadi bukanlah nak ceritakan bahawa golongan arif ini orang yang dasar hidupnya itu untuk benar dalam ubudiyah dan melaksanakan hak-hak ketuhanan. Kita faham mereka ni orang ada cara benda lain duduk sejiknya siang malam, puasa sembahyang, puasa sembahyang. Patut kita sebab. Ah. Bukan seperti itu. Ini adalah hal tujuh dalamannya. Kalau bahasa litasaw, himmah dia. Tumpuan hatinya ke mana? Ah, ha, ini. Jadi golongan arifin, tumpuan hatinya dua kera ini. Apa sejua pun usaha hidupnya, pattern kehidupan mereka tidak sama. Ada di antara mereka orang yang disibukkan Allah dengan urusan bermacam-macam. Seperti saya nak berbagai ada di antara mereka disibukkan dengan urusan akademik ilmu tugas dia mengajar mengajar belajar mengajar belajar mengajar mengarang dan macam-macam tapi dalam mereka serupa serupa semua itu adalah dalam rangka untuk dua tujuan besar ini untuk mencapai kedudukan benar di dalam pengabdian diri mereka kepada Allah dan dapat melaksanakan tuntutan-tuntutan ketuhanan yang dikenaki supaya dilaksanakan. Jadi kalau mereka usahawan ke, kalau mereka ulama ke, mereka ahli jihad ke, semua itu adalah sebagai cebisan ataupun sebagai sebahagian daripada amal-amal untuk mencapai maksud ini. Ha. Macam kita lain. Kita bukan tak buat ibadat. Kita juga buat ibadat kita juga puasa, kita juga salat. Tapi hala tuju kita mungkin tidak ke situ. Dalil yang mudahnya pada waktu kiam solat kita pun dalam pasal raya duduk. Oh. Ha, ha, itu dalam kiam solat kita. Ha. No, duduk duduk kat macam-macam tempat duduk. Ha. Ha, itu kadang. Jadi golongan arifin hemah mereka ke situ. Berarti sesuatu yang bukan betul ibadat pun menjadi ibadat bagi mereka. Kita yang ibadat pun jadi ibadat mana? Sebab apa ni? Menara ha, pergi. Badannya di surau di masjid, kepalanya sedang berurusan jual beli. Ha, sedang berurusan itu dan ini. Macam-macam. Ha, itu. Jadi sekarang Syekh bin Atta nak menyatakan golongan arifin itulah dasarnya dua perkara untuk benar dalam pengabdian dia kepada Allah. Dah kita sekarang ni ke mana? Bagaimana keadaan kita sekarang? Apakah kita tidak benar? Ha, ini ada martabat-martabatnya. Kita sekarang sudah benar tapi dinamakan tasdik kita membenarkan. Disuruh solat kita buat. Capung malah, hari malah, hari rajin. <Susuk> Angin pasang <masalah> suruh tu banyak <Susuk> Banyak pasang suruh Ah, Disuruh berzakat bersedekah ah, Hari tanya suka Hari ah, tanya masa mikir Habis hati aku ni kali ni <Susuk> Macam-macamnya mari. Mari, mari. Tapi oleh kerana kita tahu itu perintah Allah Tetap dilakukan juga Itu namanya tasdik Tasdik mananya Buat <Susuk> Tapi banyak halangan-halangannya banyak perlawanan-perlawanannya di dalam. Tapi ditolak. Kenapa? Ditasdik ini perintah Allah. Dibuat. Dilakukan. Mikir banyak-banyak. Eh. aku puasa banyak kaki okay. aku. Kering aku. Tahu kau berapa kilo. Tak tahu. <laughs> Nyakit benda pula. Macam-macam. Okay. Okay. Tapi buat. Kerana itu diperintahkan. Dan demikianlah hal-hal lain. Ha. Bukan tidak terbuat. Terbuat. Tapi hati tidak sepenuh. Itu dinamakan tasdik. Jadi golongan arifin permulaan darjat mereka asidiku as benar. Macam mana? Kalau mereka solat bukan saja badan tapi dengan ruhnya sekali. Kalau mereka buat ibadat, mereka terasa benar solat tidak Bukan saja dia membenarkan bahkan terasa benarnya. Ini adalah ruang untuk aku mengabdikan diri kepada Allah. Bukan saja badannya rukuk, tapi hatinya rukuk. Bukan saja badannya sujud, hatinya juga sujud. Asirku. Ini permulaan maqam irfan. Maqam yang dikatakan ahli ma'rifat tadi. Kalau diangkat lagi oleh Allah, ditinggikan lagi. Itu namanya siddiq. Maqam Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu terasa benar. Perintah Allah terasa benar. Perintah Allah Ta'ala menyuruh kita dan kita yang mahu melakukannya. Dengan keinginan, dengan kesukaan, dengan kegembiraan. Ha, itu makam asidku. Jadi kata Syekh Ibn Atta, yang dicari, yang dituntut oleh golongan arifin adalah supaya mencapai tadi. Benar yang diri mereka kepada Allah. Bukan hanya tasdik Tapi asidku Merasa benar Selagah Kehendak Allah dengan kehendaknya Selaras Kalau Allah menentukan supaya solat Memang hati nak no benda um itu Menginginkannya merasa, merasa nyaman dengannya Merasa gembira dengannya Merasa senang hati dengannya Merasa lazat dengannya Asyik dengannya Itu makam asidk Itulah permulaan makam irfan Adapun yang dikenaki dengan melaksanakan hak-hak rububiyah yaitu perintah-perintah Allah. Apa hak, -hak rububiyah? Allah Taala sebagai Tuhan kita sebagai hamba. Hak Tuhan ke atas hamba apa? Mengabdikan diri kepadanya. Allah Taala sebagai Tuhan kita sebagai hamba apa haknya? Supaya kita beriman dan yakin kepadanya. Itu hak-hak ketuhanan. Supaya beribadah kepadanya, yakin kepadanya, berserah kepadanya. Menurut perintahnya. Semua ini adalah tafsiran bagi melaksanakan hak-hak ketuhanan. Pada keyakinannya, keimanan dan keyakinannya, amal perbuatannya, pasrah hatinya dan macam-macam. Jadi itulah yang menjadi landasan yang menjadi tumpuan yang nak dicari yang nak dicapai oleh golongan yang dinamakan arifin. Jadi seolah-olahnya menerusi kalam hikmat ini Syekh nak beritahu bagi orang arifin kita akan faham. Mana-mana golongan yang dianggap sebagai arifin kita tahu, orang yang hidupnya tak ada tujuan lain kecuali ini. Sekalipun zahirnya dalam rupa yang tidak nampak unsur-unsur ibadahnya, ibadah yang banyak. Karena masing-masing ehwa tidak sama. Ha. Sebagian sahabat ada yang diletakkan pada kedudukan memang banyak ibadah. Ada di antara mereka ahlul jihad ada di antara mereka itu ahlul ilmi. Tapi ada di antara mereka itu ahlul idarah. Orang yang disibukkan Allah dengan urusan itu urusan ni. Banyak urusan. Jadi tak nampak lah. Banyak dari sudut ibadah, dari sudut-sudut lain seperti yang dapat dibawa di sahabat lain. Tapi kelebihannya tidak kurang. Ha, kelebihan itu. Sebab apa? Hak dalang tadi itu. Ha, ini. Ha, ini yang menjadi pengukur yang menjadi nilainya yang ini Abu Madian berkata jauh berbeza antara orang yang semangat keinginannya hanya bidadari dan gedung bidadari ini bidadari di akhirat nantilah balasan yang dijanjikan Allah bukan harga amalan kita yang ini, itu kurniaan Allah di akhirat nanti. Ha, jangan kita baca benda ni harga, harga amalan. Dak apa campaign amalan kita. Bukan harga. Tapi itu adalah kurnia Allah yang dijanjikan bagi orang yang berbuat itu, orang yang melaksanakannya. Dan gedung, yakni khazanah, kekayaan di akhirat. Sebahagian daripada apa yang dijanjikan untuk orang yang beriman dan beramal soleh. Bidadari lah Dengan harta kekayaan lah Jadi kata Abu Madian Jauh sangat sekali Jauh sekali beza antara orang yang Targetnya itu Dengan orang yang keinginannya Selalu bertemu Kepada Tuhan Yang menciptakan Dan yang mempunyai gedung Yang mempunyai gedung itu Tidak sama Orang yang beribadah kepada Allah mengharapkan benda-benda tadi dengan orang yang beribadah mengabdikan diri kepada Allah atas semata-mata Tuhan itulah yang layak dituhankan dipertuhankan dan kita ni hamba lah hamba lah yang patut mengabdikan diri kepadanya ha. Di sinilah kita melihat beberapa ungkapan yang diungkapkan oleh ahli-ahli tasawuf yang pada sesetengah orang selalu ditafsir secara salah Padahal ahli tasawuf nak menyatakan bahawa di antara mereka itu ada orang yang sudah tidak lagi memandang pada syurga naga. Bukan tak buh syurga naga, tapi tidak pandang. Kenapa? Kerana asyik sesuatu yang lebih mulia daripada itu. Apa benda? Empunya semua itu. Ha. Jadi tekulah ungkapan-ungkapan. Ungkapan mereka nak kabak tu je. Tapi di salah tafsir, dihurai secara yang macam-macam. Seperti tokoh yang terkenal mengungkapkan kalimat-kalimat yang ada kaitan dengan perkara ini. Adawiyah. Rabi'ah al-Adawiyah. Rabi'ah al-Adawiyah ni ada dua orang. Ha, jangan keliru. Satunya Rabi'ah al-Adawiyah Asy-Syamiyah al dari Syam. Yang kedua Rabi'ah al-Adawiyah al-Basriyah orang dari Basrah. Satu dari Syam Syria, satu dari Basrah. Dua-dua ini merupakan tokoh besar Sri Kandi dari kalangan wanita. Tapi jalan hidup dok sama. Rabi'ah, Asyamiyah, sejak kecil lagi juruh. Juruh sejak kecil lagi, siapa ketua. Ada pun Rabi'ah, Al-Basriyah, inilah yang terkenal kesohnya itu. Dalam sejarah itu. Kesoh pelik-pelik. Asal daripada orang miskin, pernah menjadi tawanan, menjadi hamba, pernah kerja bawa nabang tu tu macam nabang nak pergi sebarang takir tu ha ni ha bawa nabang tu Rabiah pernah melakukan kerja itu kerana keluarga miskin keluarga susah ayah mati ada pak orang adik-beradik nak tanggung keluarga terpaksa ambil kerja ayah bawa nabang ha akhir sekali panjang kesahnya jadi tawanan akhir sekali menjadi perempuan yang sangat dikagumi kesolehannya macam-macamlah. Sehingga akhir sekali Tuhan dia menyaksikan. Kelebihan itu dimerdekakan gitu je. Dalam gelap. Ada lapu. Tuhan dia tengok. Lelah ambil aku ni. Ceroh malam ni. Bagaimana dia semayang. Waktu ha. dia bermunajat kepada Allah. Terang. Jadi Tuhan dia dapat kesal. Akhir sekali kenal Tuhan. Ini bukan gambaran ni. Akhir kali dibebaskan. Terkenal tokoh ini. Jadi antara ungkapannya. Apa yang diungkapkan. Dia kata, Ya Allah, sekiranya. Orang kalau faham bahasa pun orang tahu dah. Kita ni kadang-kadang kepala -kadang, otak tak lain. Tak? Ia jadi bahagian-bahagian. Oh, Oh, mikir pelik-pelik yeah. Kalau dia husnuzon mikir mulai tak ada masalah apa-apa. Ha. Dia kata apa sekiranya aku, sekiranya sekiranya aku beribadah kepadamu kerana mengharapkan syurga, jangan kau beri. Tapi yang ini ditafsirkan oleh orang, tengok ni ni. Contoh ahli tasawuf ni ngajar kita supaya jangan jangan nak syurga, gitu pula doh. Berat sungguh ni. Buat nanang macam gini ni. Ha. Dia kata sekiranya nak kabarnya ayat ni macam kita ucapkan la ilaha illallah tidak ada. seolahnya nak mentahkikan, nak buang habis orang lain. Sekiranya. Aku beribadah kepadamu. Kerana mengharapkan syurga jangan aku Sekiranya gitu. Nak kabarnya aku buat bukan kerana itu. Dan sekiranya aku beribadah kepadamu kerana takutkan neraka. Kau sumbak, humbak, sumbak aku dalam neraka. Humbangkan aku dalamnya. Sekiranya. Tapi ditafsirkan oleh, dihurai oleh setengah orang yang tidak senang dengan ucapan ini. Kata tengok. Oh, ajaran tersawuh. Nak masuk neraka. Begitu bulat dah jangan macam beseng. tapi yang dikenaki sebenarnya oleh Rabi'ah Rabi dan ungkapan akhir dia tu iaitu aku hanya nak melihat jangan kau hijab aku dengan ya Allah. Tu je. Ha. jangan aku sampai terhijab, ditutup di dendeng antara aku dengan kau ya Allah. Ah, tu dia nak mohan ni jadi ditafsir dengan macam-macam bukan tafsir, dijelah dengan macam-macam lah, tapi sebenarnya nak kebanyak tu je, bahawa yang mereka cari adalah untuk supaya benar peramdian diri kepada Allah dan dapat melaksanakan hak-hak tuntutan hal-hal ketuhanan Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> hmm jadi jadi tidak sama dengan orang yang keinginannya selalu bertemu kepada Tuhan. Yani supaya keinginannya untuk selalu berhubungan dengan Allah. Yang menciptakan dan yang mempunyai gedung sesungguhnya dalam sifat kehambaan yang mempunyai gedung sesungguhnya dalam sifat kehambaan ialah sesungguhnya dalam sifat kehambaan ialah berakhlak dan beradab sebagai seorang yang patuh taat kepada tuannya. Ya ni sifat kehambaan yang sesungguhnya, yang sebenarnya. Yang dikatakan hamba-hamba ni orang yang mana? orang yang ada sifat patuh taat kepada tuan empunyanya. Itulah yang menjadi tuntutan golongan arifin iaitu untuk supaya dapat mentaati Allah. Dapat patuh kepada perintah Allah dengan sejujur-jujurnya. Inilah yang dicari oleh golongan arifin. Jadi kita fahamlah dalam bahasa lain arifin itu dalam istilah litasau adalah golongan aulia. Berarti kita faham intipati dari kewalian itu apabila mereka benar pengabdian diri mereka kepada Allah. Bukan intipati kewalian itu orang yang jalan atas air, orang yang duduk makan, tak tahu mari mana, orang yang gitu-gitu bukan itu intipatinya. Itu sebahagian dari kurnia Allah kepada mereka ini pada waktu-waktu tertentu dengan izinnya. Jadi oleh kerana sudah sampainya waktu kita yang dulu dan insyaallah kita akan sambung pada minggu yang akan datang aku lu kauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh